tinggi dah mereka. Amien jaga berhentilah pun agapa. Tande. Start mula bandar bulbul tu lah. Oh, dekik bayar kita. Nampak nuri agapa ide. Agapa. Dewi tak ada agapa. Nim kahit meeting jin japa. Dere. Dere. Jin japa. Start mula nolan. Ada nuri. Berada sendiri ramai kita bandar tu. Jin japa dere. Agapa tande. Nim kahit mungkin agapa. Jin japa antasna.